Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Hari ini kita dah memasuki kuliah yang ketiga ya. Jadi antara topik yang telah pun kita dalami ialah tentang takrif dan ciri tamadun, hubungan tamadun dengan agama, budaya dan bangsa, kelahiran dan perkembangan tamadun. Di sini juga kita membincangkan tentang teori Ibn Khaldun ya dan persamaan dan perbezaan dan juga interaksi antara tamadun sedikit ya. Jadi hari ini kita akan uh, terus kepada a uh, melihat ya yeah, uh, sedikit tentang interaksi antara tamadun yang yang belum dibincangkan pada minggu lepas, uh, dialog antara tamadun dan sedikit juga saya akan a uh, ulang eh yeah, tentang persamaan dan perbezaan antara tamadun kerana pada akhirnya kita mengharapkan pelajar setelah selesai topik ini tentang ilmu ketamadunan pelajar dapat membezakan antara satu tamadun dengan tamadun dan yang lain dan bagaimana menghubung jalinkan antara tamadun tamadun yang berbeza. Okey. Okey. Ini adalah proses sosialisasi iaitu proses pembudayaan dalam tamadun. Kita ada empat ya, 4 proses yang dikenali sebagai asimilasi akulturasi, akomodasi dengan amalgamasi. Ya, saya dah minta pada rasa saya masih ingat ya pada minggu yang pertama lagi saya minta kamu baca ya tentang empat proses interaksi yang berlaku dalam tamadun melalui empat proses inilah ya. Jadi mari kita dalami apakah yang dimaksudkan setiap proses ini. Yang pertama ialah asimilasi ya. Asimilasi ialah pencantuman dua budaya yang menyebabkan hilangnya budaya yang asal. Ya, kalau kita kita katakan A campur B menghasilkan A. Maknanya A itu adalah tamadun yang besar, budaya yang besar berinteraksi dengan tamadun B, budaya dan tamadun yang kecil tetapi melahirkan A. Maknanya A telah mendominasi budaya B. Okey. Yang bermaksud yang kecil itu diserap ke dalam yang besar. A itu besar telah menyerap budaya B dan akhirnya melahirkan satu satu budaya yang dominan iaitu budaya A. Yang budaya B itu sudah hilang. Okey itu, itu satu yang dikatakan asimilasi, proses asimilasi. Yang kedua, Akulturasi ya, akulturasi ialah proses penerimaan budaya yang lain tanpa meninggalkan budaya yang asal. Ha, ini tidak ada formula ya sebab dia tidak merubah apa-apa. Ia -apa, ya, hanyalah proses penerimaan budaya yang lain tetapi bu uh, mereka yang menerima budaya tersebut tidak meninggalkan budaya asal mereka. Ini biasa berlaku. Okey. Yang ketiga ialah akomodasi. Akomodasi ini ialah memiliki kesedaran tentang apa nilai dan norma yang dimiliki antara satu sama lain dan cuba mempertahankannya maknanya setiap budaya itu uh, setiap bangsa itu uh, berinteraksi dengan bangsa yang lain tapi dalam masa yang sama mereka mengekalkan budaya dan identiti mereka nah, itu ialah akomodasi yang terakhir yang lebih menarik ialah amalgamasi iaitu penyatuan dari segi biologi seperti perkahwinan antara dua individu dari etnik yang berbeza maka lahirlah individu yang baru maknanya bangsa yang baru nah, ini proses interaksi yang melibatkan secara fizikal yang tiga tadi yang kita bincangkan sebelum ini hanya melibatkan budaya luaran sahaja proses pembudayaan luaran tetapi amalgamasi melibatkan fizikal melibatkan perkahwinan Pencantuman secara fizikalnya akhirnya melahirkan satu individu baru. Dan kalau kita formulasikan, kita katakan A campur B melahirkan apa? C yang identitinya berbeza dari A, berbeza dari B. Dia sesuatu individu yang mempunyai jati diri dan budaya ataupun peribadi yang tersendiri. Sebab itu katakan A campur B jadi C, berbeza dengan asimilasi A campur B melahirkan A sahaja ya. Hanya menghilangkan watak-watak uh, yang ada dalam etnik B. Okey, untuk lebih jelas lagi kamu lihat saya bawakan contoh eh. Ya? Contoh setiap empat proses ini supaya kita dapat uh, melihat ya bagaimana menariknya tamadun ini kita kaji. Okey, uh, ini adalah gambar Michael Jackson. Kita lihat semua ni adalah gambar beliau eh. Ya? Yang sebelah kiri itu adalah gambar beliau semasa semasa remaja, ya, semasa remaja, semasa kecil. Tetapi beliau menjalani pembedahan plastik surgery dan membentuk sama tak lagi dia punya muka dengan yang asal. Ha, langsung berbeza. Jadi nampak tak bagaimana golongan Afrika, bangsa Afrika telah memasuki satu budaya Inggeris dan dia menukar segala yang ada pada dirinya menjadi supaya menjadi sama seperti bangsa yang yang besar yang dominan itu ya kulit pun dah bertukar jadi daripada gelap jadi putih ya jadi kita nampak ya apa tadi proses apa asimilasi ya asimilasi maksudnya satu bangsa yang berhijrah kepada satu tempat ataupun tamadun yang berbeza tetapi cuba menukar diri mereka sama seperti bangsa yang mereka temui ataupun yang mendominasi budaya dan kultur yang ada di tempat tersebut inilah hasilnya, ya dikatakan asimilasi ini akulturasi akulturasi ini sangat jelas kita lihat hanya pada produk-produk ataupun uh, budaya pemakanan kita ya. Contohnya ya. Contohnya kita lihat kalau yang paling sangat jelas ialah kita lihat di kedai mamak ya. Kedai mamak bukan saja mamak yang makan di kedai mamak, siapa lagi yang masuk kedai mamak? Semua bangsa ya, Cina, Melayu, India of course ya. Memang akan uh, maknanya selera, selera bangsa-bangsa uh, yang ada di Malaysia telah boleh menerima ya, cara pemakanan bangsa yang lain ya. Kalau kita boleh uh, boleh wakilkan uh, pemakanan ini kita katakan nasi lemak berasal dari budaya Melayu ya. Ha, lemak aja Melayu ni ya. Makan nasi lemak banyak. Okey, nasi lemak daripada Melayu, Capa uh, roti canai. India. India. Tapi orang Melayu makan tak roti canai. Oh, jadi oh, pagi ni dah makan eh, 4 biji. Okey. Yang akhir ni apa? Paul, Paul daripada mana? Badan orang Cina, tapi kita makan juga orang Melayu makan, orang India makan, eh orang Cina pun makan roti canai, makan nasi lemak, betul tak saudara? Ya. Betul, ya. betul kan? Ha. Ya. Maknanya inilah yang dikatakan menarik ya, sebab aku turasi ini kita um, kita mengakui mengakui ada perbezaan, tetapi dalam masa yang sama kita tidak bersifat tertutup ya kita. Mahu, mahu membudayakan budaya orang lain dalam budaya kita. macam tu juga dalam pemakaian. Ya. Kita tak lihat ya, kadang-kadang ada juga orang India, orang Cina yang berpakaian baju Melayu bersampin dalam majlis-majlis rasmi. Ya, maknanya tidak ada benteng ataupun sempadan dalam kita berinteraksi antara budaya yang berbeza. Ini adalah akomodasi. Ya maknanya identiti uh, setiap bangsa itu masih jelas dipertahankan jati diri mereka ya contohnya dalam pakaian, ya kalau India dia masih nak mengekalkan uh, pakaian tradisional sari uh, orang Melayu uh, Kadazan ya berpakaian seperti bangsa Kadazan ini etnik-etnik yang kecil-kecil pun masih mempertahankan budaya pemakaian mereka sebab dalam Melayu pun kita ada ya baju kurung kita ada baju kurung Johor baju kurung Kedah, baju kurung macam-macam eh, -macam, baju kurung Pahang. Maknanya setiap bangsa dalam negara negeri-negeri ini pun ada budaya yang dikekalkan. Okey. Ini dikatakan akomodasi. Dan yang terakhir yang saya kata menarik itu ya, yang agak unik berlaku ialah amalgamasi. Amalgamasi ini berlaku apabila dua bangsa ataupun dua civilisation atau tamadun bertemu, berinteraksi, maka berlaku perkahwinan yang melahirkan satu individu yang berbeza. Ya, kita lihat bangsa Cina yang datang bukan sekarang eh. Ya. Sekarang Cina kahwin Melayu tak lagi jadi Baba Nyonya ya. Ada jadi macam macam teh tarik bang kali ya, gelap campur susu jadi sawo matang macam tu ya. Tapi ini amalgamasi ini yang menariknya sebab mereka masih mengekalkan ya masih mengekalkan bahasa budaya dan pakaian tetapi aspek-aspek lain telah berubah. Satu contoh ya, adat istiadat perkahwinan Baba Nyonya di Melaka ya. mereka menjalankan a kraftangan tenunan sulaman yang diambil daripada mana? Daripada tamadun Melayu. Ya, cara berpakaian pun cantuman antara kebaya dengan congsam ya, kebaya dengan congsam jadi pakaian mereka. ini sangat menarik ya individu yang tersendiri yang kita tidak boleh samakan dengan sama Cina ataupun Melayu. Dia sangat berbeza. Ya. masakannya juga berbeza. Asam pedas babonyonya tak sama dengan asam pedas Melayu. Kalau ada kesempatan kamu boleh pergi dan melihat bagaimana kehidupan mereka, bagaimana mereka dalam agama mereka eh dalam adat istiadat mereka ya. Sangat sangat menarik untuk kita teliti ya. Kita terus sedikit kepada persamaan dan perbezaan antara tamadun. saya terus kepada pengertian ya. Apakah bila dikatakan ditanya apakah persamaan dan perbezaan antara tamadun itu? Ya. Persamaan dan perbezaan itu terletak pada penilaian terhadap unsur persamaan dan perbezaan yang dilihat daripada beberapa aspek tertentu dan aspek-aspek ini ialah pertama agama. Ya, agama sangat jelas. Ya, sangat jelas antara agama Islam dengan agama Buddha, agama Hindu dengan agama Kristian. Ya, sangat jelas agama ini dijadikan kayu ukur penilai kepada menentukan persamaan atau berbezanya tamadun tersebut. Begitu juga etika dan nilai yang dipegang dalam tamadun itu. Yang ketiga, nilai kekeluargaan ya. kita lihat ada dalam sistem kekeluargaan itu dia mementingkan anak lelaki. Tapi ada dalam tamadun yang lain mereka menganggap anak lelaki anak perempuan sama sahaja. ya. Jadi nilai-nilai kekeluargaan juga boleh membezakan antara tamadun yang berbeza. Seterusnya pendidikan. Pendidikan ada yang, yang uh, lebih kepada pendidikan yang bersifat material. Tetapi ada pendidikan yang bersifat lebih kerohanian. Tetapi ada juga pendidikan dalam tamadun itu yang seimbang. Ya, perspektif terhadap pendidikan juga berbeza. Begitu juga kesihatan, kerajaan. Kerajaan ini uh, sangat luas ya dia termasuk sistem politiknya sistem ekonominya juga boleh dibezakan contohnya kita ada ekonomi Islam dengan ekonomi konvensional itu boleh membezakan antara tamadun Islam dengan tamadun yang lain okey dan yang terakhir ialah alam sekitar ya alam sekitar sangat menarik sebab uh, kita lihat ya tamadun pada zaman dahulu uh, sebenarnya sangat dekat dan sangat menghargai alam sekitar berbanding dengan tamadun yang moden sekarang ya kita tidak lagi uh, mementingkan uh, nilai alam sekitar kepada kita kita ambil contoh yang mudah kata uh, kita lihat dalam tamadun Melayu contohnya ya dalam tamadun Melayu dalam pantun dalam percakapan dalam puisi dalam sajak apa yang dimasukkan semua fauna and flora yang ada sekeliling al alam Melayu ini dimasukkan dalam pantun mereka, dalam sajak mereka, dalam percakapan mereka. Eh dalam bidalan kata mereka ya, eh, bagi aur dengan tebing. Maknanya disebut eh menunjukkan keterikatan dengan alam sekitar itu sangat rapat. Eh, sekarang orang Melayu bercakap begitu lagikah? Gua tak ada lagi ya eh, bahasa slanga, bahasa yang yang uh, yang sangat bagi saya uh, sangat tidak sopan ya. Eh. Ha dadi digunakan dalam dalam lirik ragu eh? tidak ada lagi unsur-unsur alam sekitar ini. Ini adalah satu contoh eh bagaimana kita lihat alam sekitar itu kesan alam sekitar terhadap sesuatu tamadun. Okey, dialog antara tamadun yang merupakan topik akhir kita pada hari ini. Kita lihat setelah kita lihat interaksi, persamaan, perbezaan dan kesan daripada interaksi tersebut kita perlu juga melihat bagaimana apa yang kita interaksi itu, apa yang kita dah kita faham terhadap sesuatu tamadun yang berbeza itu dapat kita cantumkan dalam satu pertemuan. Kita katakan dialog itu ialah pertemuan antara hati dan fikiran. Ada juga sajana peradaban menganggapkan dialog ini adalah kepentingan meletakkan manusia dalam keadaan dan nasib yang sama untuk menuju matlamat tertinggi yang sama. Ha, itu adalah pengertian diberikan oleh sajana peradaban terhadap uh, terminologi dialog ni. Dan yang lebih berfasafahnya lagi ada yang mengatakan semua perbezaan lain adalah seperti bayangan perbagai warna dari sumber cahaya yang satu dan yang sama. Ha, macam pelangi ya. Ada banyak warna tetapi ia bersumber dari air yang sama. Okey, sumber yang sama. Jadi ini adalah satu kiasan ya bagaimana dialog ini diterjemahkan dalam ilmu ketamadunan. Kita lihat apakah kepentingan dialog antara tamadun. Kenapa dialog penting? Satu kerana ia merupakan satu wahana persefahaman. Ya, sebab kita dah kita tahu ya, setiap peradaban itu mempunyai perbezaan yang kadang-kadang sangat nyata dan kadang-kadang ia berkonflik ya, ia berkonflik, bertentangan. Nilai itu bertentangan. Jadi bagaimana kita nak harmonikan? Ya, satu cara hanyalah secara dialog. Nah, secara dialog saja kita boleh harmonikan perbezaan-perbezaan ini. Ia ya, jadi dia dianggap sebagai satu platform, satu wahana persefahaman antara tamadun yang berbeza. Yang kedua, prasyarat membina hubungan yang adil. Sebab tidak adil, sekiranya kita tidak berdialog, kita tidak akan membuat dasar-dasar kerajaan yang adil pada semua etnik, semua kaum. Dengan adanya dialog, ia menjadi syarat kepada membina hubungan yang adil antara tamadun yang berbeza. Yang ketiga, keperluan berakhirnya zaman monolog kerana cabaran globalisasi. Kita tak boleh lagi hidup seperti katak dah bawah tempurung Eh? Sebab dunia sekarang adalah dunia langit terbuka. Ya, kita didedahkan dengan pelbagai maklumat. Ya, perjalanan pergerakan manusia juga tidak lagi boleh dibataskan. Ya. Sesiapa saja boleh terbang ke mana yang terbang naik kapal terbang lah maksudnya ke mana yang dia inginkan. Jadi penghijrahan manusia kepada, daripada satu negara ke negara yang lain atau dalam erti kata satu peradaban kepada peradaban yang lain itu tidak lagi boleh dielakkan. Dan ini menyebabkan kita tidak boleh lagi monolog walau bagaimana walau bagaimana kita cuba tutup ataupun bersikap uh, tertutup dasar-dasar kita kita terpaksa juga membuka eh, sebab di luar sana ya yeah, cabaran globalisasi itu sangat hebat kita tidak boleh lagi menentang arus perubahan ini jadi kita terpaksa juga ber berdialog ia bukan satu pilihan tetapi satu keperluan pada zaman sekarang yang ke seterusnya kepentingan dialog ini adalah untuk seperti yang kita maklum untuk memahami perbezaan dan persamaan sebab kalau kita tidak berdialog selama itulah kita hanya menganggap apa yang ada dalam tamadun kita adalah yang terbaik yang termulia yang tercantik ya sekiranya kita tidak berdialog kita tidak akan dapat memahami pertentangan yang ada antara tamadun kita dengan tamadun yang lain dan dengan adanya dialog kita akan dapat mengintegrasikan kaum yang berbeza dalam sesebuah negara Ya, dialog penting sebab itu ia diperhebatkan ya terutama setelah berlakunya peristiwa 9/11 ya dengan berlakunya peristiwa tersebut negara mula dikejutkan bahawa sebenarnya tanpa dialog ya dunia ini tidak akan dapat dapat kita diami dengan aman ya sebab akan ada berlaku sentiasa akan berlaku Samuel Huntington menulis dalam bukunya The Clash of Civilization dia mengatakan bahawa setelah runtuhnya tembok Berlin ya maknanya Rusia dengan Amerika telah menamatkan perang dingin mereka maka perang yang akan berlaku ialah yang akan berlaku selepas ini ialah perang antara Islam dengan Eropah Itu dia tulis pada tahun 1999 ya dan ini uh, kejadian 7-11 tu seolah-olah 7-11. <coughs> saya buat joke, Ya, ramai yang tertidur. Saya, saya ingat kamu tak perasan. Ya? Alhamdulillah masih ada yang jaga. 9-11. Ha, 9-11 itu me, seolah-olah membuka mata kita. Ya? Sebenarnya memang benar. Kita tidak boleh hidup dalam zaman monolog lagi. Kita harus kita mesti dan kita sudah sampai masanya kita berdialog dengan tamadun yang berbeza. Ya. Kalau tanpa dialog inilah kita dianggap dia didebalkan dengan pelbagai pelbagai propaganda seperti um, uh, teroris ya, um, ganas dan sebagainya. Sebab apa? Sebab tidak ada dialog inilah ya. Jadi di sinilah pentingnya dialog antara peradaban yang berbeza. Dan seterusnya untuk mewujudkan kesejahteraan dan perpaduan ya. Ini antara salah satu matlamat ataupun objektif khusus ini di, dijalankan di semua IPTA dan IPTS sebagai kursus wajib universiti sebab inilah sebab kita meyakini dengan adanya kursus ini mahasiswa kita dapat berinteraksi dengan dengan positif dengan bangsa-bangsa yang berbeza. Kepentingan ini sangat Mendalam apatah lagi sejarah kita telah membuktikan pada 13 Mei berlakunya pertumpahan darah akibat rusuhan kaum. Kerana pada masa tersebut kita tidak berdialog, kita hidup secara terasing. Okey, uh, Tadi kita lihat uh, bagaimana satu insiden uh, tercetus akibat daripada kegagalan dialog. Jadi kita lihat di sini, sebalik kepentingan prinsip dialog ini, kita tidak boleh menyalahkan juga mereka yang menyuarakan rasa kemarahan, ya, sebab contohnya saya katakan begitu kerana disebabkan mereka yang menyerang juga tidak faham apa yang nilai-nilai dan juga kepercayaan keyakinan masyarakat Islam. Ya, bukan saja masyarakat Islam sendiri kadang-kadang tidak memahami dan mendalami apa sebenarnya yang dituntut dalam agama. Jadi pokok pangkalnya, eh, pokok pangkalnya ialah ilmu. Eh. Tanpa ilmu kita tidak akan ke mana-mana. Eh. Tanpa ilmu kita tidak akan dapat mencipta hubungan yang harmoni dengan sesiapa pun. Ya. Ini dialog ini adalah satu cabang ilmu bagaimana kita nak berinteraksi dengan Agama yang berbeza, bangsa yang berbeza, negara yang berbeza. Dalam dialog kita ada beberapa prinsip, ya. Sebab tanpa mengikuti prinsip-prinsip ini, sesuatu dialog itu, walaupun dalam skala yang besar ataupun skala yang kecil, tidak akan berjaya. Ya, para sajana peradaban menggariskan beberapa prinsip dialog. Yang pertama, kita perlu memahami dan menyedari tujuan utama dialog ialah untuk mengalami perubahan untuk kebaikan. Ya, kita sama-sama ingin berubah untuk kebaikan. Berubah itu mungkin dari cara-cara kita berfikir ya, perspektif yang kita lihat. Ya, kita memahami dan menyedari tujuan dialog hanyalah satu iaitu untuk mengalami perubahan demi kebaikan. Ya. Yang kedua, bermatlamat untuk kedua pihak dan kedua pihak bermanfaat untuk kedua pihak dan boleh berlaku secara intra ataupun intertamadun. Maknanya boleh berlaku antara dua tamadun yang berbeza dan dialog juga boleh berlaku dalam tamadun yang sama. Contohnya tamadun Islam di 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 apa di dibawa di, di, di obornya oleh pelbagai bangsa ya Islam tamadun Islam terdiri daripada bangsa Melayu, bangsa Arab, bangsa Cina, bangsa India macam-macam bangsa ya. Jadi dialog juga boleh dimanfaatkan bukan sahaja antara tamadun yang agama yang berbeza tetapi dalam kalangan agama yang sama itu maksudnya ya dan yang ketiga dijalankan secara ikhlas ya ha yang penting ikhlas sebab kalau ada tujuan yang tertentu untuk kepentingan yang tertentu maka dialog tidak akan berjaya yang keempat mesti boleh menjelaskan nilai-nilai kepercayaan dengan jelas dalam dialog tersebut Ya, kalau kita tidak berjaya menjadikan uh, dialog ini sebagai platform untuk menjelaskan apa sebenarnya prinsip ataupun uh, ajaran yang sebenarnya dalam sesuatu agama maka dialog akan menjadi tempat perdebatan bukan lagi tempat untuk ber, mencari perdamaian ataupun harmoni. Ya? Sebab itu kita perlu uh, memilih orang yang untuk berdialog ini mempunyai memahami prinsip-prinsip ini ya sebab kalau tanpa prinsip-prinsip ini dialog tidak akan berjaya. Sambungannya, peserta dialog juga mesti cuba memahami persepsi dan pengalaman rakan dialog yang dia berdialog ya. Dia tidak hanya boleh melihat sesuatu isu itu dari perspektif dirinya. Dia juga perlu meletakkan dirinya dalam kedudukan rakan dialog tersebut. Maksudnya ada empathy. Hmm? Bukan saja ingin menegakkan pendiriannya sahaja tetapi juga perlu melihat prinsip-prinsip dan ajaran-ajaran yang ada dalam a uh, dalam rakam dialognya itu. Yang keenam, mesti berhemah semasa memberi pandangan, ya kita tidak mahu dalam uh, dialog itu berlakunya perdebatan, pergaduhan, bertikam lidah dan uh, balas membalas dalam uh, penulisan kemudiannya, ini bukan bukan dialog, ini perdebatan. Ya, nak menang ya kita tidak mencari siapa yang menang ya kita mencari untuk mencari kebaikan okey yang ke tujuh tidak bersikap prejudis ya sebelum berdialog lagi kalau dah ada prejudis memang tidak akan ke mana dialog tersebut ya dia mesti menghilangkan prejudis bias resis dan sebagainya ini tidak perlu tidak boleh ada dalam dalam diri orang yang menyertai dialog Okey, tadi prinsip sekarang kita pergi kepada etika berdialog. Dalam berdialog, dalam majlis berdialog itu berlaku, pertama kita mesti menghormati perbezaan. Kita mesti hormat perbezaan. Kita tidak boleh mencaci atau memandang rendah perbezaan yang ada di antara kita Kita mesti menghormati perbezaan. Yang kedua, menghargai ketidakbolehan pihak tertentu untuk menerima sesuatu pandangan. Kadang-kadang dalam dialog ee uh, terutamanya dialog antara agama yang sangat sen sensitif ya. Eh. Kalau dialog dalam aspek budaya, aspek seni, aspek lain mungkin kita tidak uh, kita tidak rasa tidak ada rasa uh, sentimen yang tinggi tetapi antara agama memang ya eh, kita tidak boleh elakkan. Sebab tu a uh, Profesor Dato Azizan sendiri cakap kita tidak boleh a uh, uh, melabelkan ya uh, mereka yang uh, mereka yang mengambil tindakan tersebut salah ataupun betul eh yang penting kita cuba mencari titik-titik perdamaian Yang ketiga etika berdialog juga mesti bersikap sabar, ikhlas, simpati, empati dan berupaya bersetuju untuk tidak bersetuju. Ha ini menarik ya. Kita bersetuju untuk tidak bersetuju. Maknanya kalau kita tak setuju dengan pandangan rakan dialog kita, kita boleh kita boleh kata kita tak setuju. Setakat macam kita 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 menegaskan pendirian kita. Itu pendirian kita. Dan kita mesti boleh menerima sekiranya pihak rakan dialog kita juga mengambil pandangan yang sama. Dan kita lihat ya antara kegagalan dialog ini ada beberapa halangan dan masalah. Pertamanya dikatakan mereka yang willing atau bersedia untuk berdialog ini selalunya dikatakan murtad ataupun dikuatiri akan keluar daripada agama. Itu antara halangan mengapa dialog tidak dapat disemarakkan di mana-mana tempat sebab halangan pemikiran inilah ya. dikatakan kalau siapa nak berdialog tu maknanya dia dah mula nak keluar daripada agamanya. Tidak kira lah agama Kristian ke, Islam ke, Hindu ke, Buddha ke. ya. Kalau dia dah bersedia untuk berdialog, masyarakat akan melihat tokoh ini sebagai sudah sudah cair keimanannya. Okay. Yang kedua, rasa rendah diri. Rasa rendah diri ini mungkin aa, disebabkan aa, tidak dapat menguasai bahasa rakan dialog tersebut. Ya. Dan ini berpunca daripada kurang ilmu lah, ataupun dia sendiri kalau dia nak aa, dia nak berdialog tentang ajaran Islam dengan Kristian, dia hanya baca Quran saja. Dia tidak baca Bible. Ya, kalau nak berdialog, dia mesti menguasai Bible dan Quran barulah kita dapat berdialog dengan dengan baik. Okey, yang keempat sindiran sosial yang saya katakan tadi, kalau dah dah bersedia untuk berdialog dikatakan sudah tidak lagi tulen iman seseorang itu. Ini antara halangan ya. Yang keempat, syak wasangka masyarakat terhadap pihak penganjur. Ya, kadang pihak yang menganjurkan dialog ini berniat ikhlas untuk mencari titik-titik pertemuan, persefahaman tetapi selalu di, di, diberikan label uh, tidak tidak baik ataupun negatif terhadap penganjur-penganjur ini yang dikatakan mempunyai uh, mempunyai um, agenda tersendiri ya, propaganda yang ingin diwar Ha, Okay. Ini antara empat halangan maka bahagian kenapa ya dialog kurang berjaya di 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 mana-mana saja ya, tidak saja di Malaysia ya di mana-mana saja. Ini antara um, kartun yang kita boleh tun boleh bayangkan ya suasana suasana masyarakat sekarang. Ini antara bangsa Eropah dengan bangsa Arab ya. ini satu contoh saja. Ya. Uh, Bahasa Inggeris kata We are very tolerant society Nampak dia arrogant eh? Dia merasakan Society dia itu yang Yang lebih baik daripada Society berbangsa lain Itu dah satu sifat yang menghalang dialog berlaku eh? But if you don't behave like us You can go back to where you bloody come from ha, Maknanya Tidak ada Keikhlasan di situ Kita lihat Tidak ada Uh, tidak ada uh, Genuine, ya, matlamat yang jelas Di situ, dia ada prejudis Awal-awal lagi dia dah prejudis Dia dah berburuk sangka kepada Tamadun yang berbeza itu Macam mana kita nak berdialog ya? Ini satu contoh lah ya